Assalamualaikum murid-murid. Okey, untuk pelajaran hari ini dalam bahasa Arab, Al-Lughatul Arabiyah, kita akan belajar Ad-Darsul Awal. Ad-Darsul Awal Al-Hiwar, iaitu Ad-Darsul Awal, pelajaran pertama Al-Hiwar, perbualan. Okey murid-murid, jom kita lihat. Okey. Okay, murid-murid, lihat ada dua gambar budak lelaki. Okey. Okey, budak lelaki pertama memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak lelaki kedua jawab, Waalaikumussalam warahmatullahi. Waalaikumussalam warahmatullah. Okey murid-murid, ini adalah gambaran perbualan antara dua budak lelaki. Tadi kita sudah belajar jawab bagi salam dan jawab salam. Okey. Yang kedua, bertanya khabar. Okey, dalam bahasa Arab kalau nak tanya khabar kita cakap kaifa haluka? Kaifa haluka? Awak apa khabar? Kaifa haluka? Awak apa khabar? Okey, dia menjawab alhamdulillah ana bi khair. Alhamdulillah ana bi khair. Alhamdulillah, saya baik-baik sahaja. Ana bi khair maksud dia saya baik-baik sahaja. Okey murid-murid. Okey murid-murid, pelajaran yang kedua masih lagi al-hiwar. Al-hiwar, perbualan. Okey. Tadi kita belajar jawab bagi salam, jawab salam, kemudian tanya khabar. Sekarang bertanya nama pula. Okey. Kalau kita nak tanya nama dalam bahasa Arab, kita guna ma ismuka. Kalau ma ismuka ka ni untuk lelaki. Ma ismuka. Apa nama awak? Ma ismuka. Apa nama awak? Jawab dia, ismi solihun. Nama dia Soleh. Ismi, nama saya Solihun. Nama saya Soleh. Okay, ingat murid-murid, kalau kita nak tanya nama kawan-kawan kita dalam bahasa Arab, kita guna ma ismuka. Ma ismuka. Siapa nama awak? Jawab dia, nama saya. Letaklah nama kawan awak nama apa. Contoh dalam ni Soleh. Ismi Solehun. Nama saya Soleh. Okey. Kalau budak perempuan pula, kalau mahu bertanya nama, kita guna ma ismuki. Kita tukar hanya belakang saja. Kalau lelaki kita guna ka, perempuan kita guna ki. Ma ismuki. Siapa nama awak? Jawab dia sama je, ismi. Kita guna ismi, iaitu nama saya. Ismi Fatimah. Ismi Fatimah. Okey, nama dia, nama saya Fatimah. Okey, kalau kawan adik-adik nama lain, tukar je lah nama dia orang. Ismi, contoh ismi Munirah. Tanya ma ismuki. Ismi Munirah. Ni contoh sahaja dia bagi nama Fatimah. Hanya kita perlu ambil ismi sahaja. Nama saya, okey, bagi tahu nama apa. Okey, sekali lagi kita ulang. Ma ismuki. Siapa nama awak? Ditanya. Kalau kita tanya dalam bahasa Arab, kita guna ma ismuki. Jawab dia, ismi, nama saya. Ismi Fatimah. Nama saya Fatimah. Okey, seterusnya murid-murid, al-hiwar yang ketiga, perbualan yang ketiga kita akan
ucap selamat pagi dan juga selamat petang dalam bahasa Arab. Okey, kalau dalam bahasa Arab, kita nak ucap kepada kawan-kawan kita selamat pagi. Okey, kita jawab. Kalau lelaki atau perempuan, sama sahaja untuk tanya. Okey. Yang pertama, sabahal khair. Selamat pagi. Sabahal khair. Jawab dia, sabahan nur. Selamat pagi. Maksud dia sama sahaja murid-murid. Dia nak bagi tahu selamat pagi. Cuma kalau pemberi ucapan, kena jawab sabahal khair. Kalau yang jawab, kena jawab sabahan nur. Tukar belakang sahaja. Sabah ni maksud dia pagi. Sabahal khair, selamat pagi. Sabahan nur pun selamat pagi. Okay, jom kita tengok ucapan selamat pada waktu petang. Pada waktu petang, kita tukar. Kalau pagi, sabah. Kalau petang, masa'a. Masa'a. Okay. Masa'a. Okay, untuk latihan hari ini, ad-darsul awal. Ad-darsul awal, pelajaran pertama. Al-hiwar, perbualan. Okay, murid-murid diminta untuk lawin. Lawin, maksud dia warnakan perkataan assalamualaikum dan juga jawab salam waalaikumussalam. Okey, untuk latihan yang kedua sama juga, lawin warnakan perkataan sabahal khair, sabahan nur, masaal khair, masaan nur. Okey, murid-murid, kemudian murid-murid diminta untuk wafiq. Ini sesuaikan perkataan yang sama. Okey, contoh dia bagi dah perkataan yang pertama, kaifa. Kaifa. Cari perkataan sama, sesuaikan. Okey, dan last kali latihan kita hari ini, wafiq, sesuaikan pertanyaan. Ma ismuka? Ma ismuka? Sesuaikan perkataan yang sama. Okey, murid-murid, selamat belajar.